Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Hai, nama saya Muhammad Iman Afi bin Johan dari kelas 4 Mawar bersekolah di Sekolah Kebangsaan Benut. Pada hari ini, saya akan menunjukkan salah satu contoh menu masakan tanpa api iaitu rojak buah. Bahan-bahannya ialah buah apel merah, buah apel hijau, buah lai, buah orange, buah kendong-dong, dan akhir sekali rojak buah.